InsyaAllah. Dan lebih lagi Allah menyatukan hati kita sebagaimana Allah menyatukan hati Muhajirin dan Ansar, insyaAllah menjadi saudara yang lebih akrab daripada saudara darah daging. Maka tidak nak panjangkan percakapan, ana memohon hadrat Tuan Guru untuk memberikan sedikit nasihat dan pandangan untuk pertemuan kali yang pertama di Pondok ana ni, insya-Allah. Jadi ana cukuplah dahulu aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang kita tidak sangka pada hari ini kita dapat bertemu. Masing-masing pada jauh. Saya juga datang dari Pulau Pinang. Dia datang ke sini. Terima kasih kepada Tuan Guru Abah Ahmad Rokim, alhamdulillah kerana sudi menjemput kami datang ke sini sebagai tuan rumah dan sebagai ketua Suriah dan juga Tanfiziah Ustaz Adlin dan daripada Kelantan, alhamdulillah, dan para ahli na'am atau an-nahdiyin sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Ditakdirkan Allah kita dapat pada hari ini kita berkumpul. Sebuah sikitlah untuk kita bincang dan juga nasihat untuk diri saya sendiri. Malulah nak cakap depan Abah Rokim. Minta izin lah. Jadi saya pun sekadar gitulah boleh cakap sikit-sikit, sekadar boleh nasihat untuk diri saya dan juga untuk kita semua. Sebenarnya disebut oleh Abah Rokim, kita perlu bersatu. Apatah kita ni daripada kalangan ahli sunnah wal jamaah, untuk kita menegakkan ahli sunnah wal jamaah, fahaman ahli sunnah wal jamaah, dan juga untuk menegakkan peninggalan ulama-ulama kita dulu, turas dan pondok. Kita perlu bersatulah. Sekuat mana kita pun, kalau kita tak bersatu, kita takkan mampu. Nabi bersebut, alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah wa man syazza finnar. Kamu mesti berjamaah dan pertolongan Allah itu bersama jamaah. Dan siapa yang menyendiri, mengasing diri, ada jamaah tapi dia nak buat sendiri, dia tidak akan dapat nusrah Allah. Fa inna yadallah ma'al jamaah wa man syazza finnar. Siapa yang mengasing diri, dia mengasing diri ke arah neraka. Allahu Akbar. Jadi kita tak kuat. Walaupun kita hebat lagu mana pun, kalau Tok Guru hebat lagu mana pun, dia tidak boleh dengan sendiri. Saya dah pergi dah pondok baru ni di kawasan utara, ziarah Tok Guru, semua kata begitulah. Kita tak mampu tegak sendiri. Sehingga zaman dulu sendiri, zaman Tok Kenali sendiri, semua ada persatuan. Tok Guru dia ada persatuan. Dia tak boleh, kalau dia nak menjadi tak apa, dia sekadar dia nak mengajar tak apa. Tapi kalau dia nak bangun, niat nak bangun Islam, nak bangunkan sistem pondok ataupun nak mensebarkan, dia perlu kepada persatuan. Itu sebab Nabi ancam, wa man syazza finnar, alaikum bil jamaah. Jadi atas dasar itulah, jadi kita bersama-samalah untuk kita bersatu atas dasar untuk menegakkan syiar Islam dan membawa apa yang dibawa oleh ulama-ulama, khususnya ulama-ulama pondok, untuk mengembangkan turas, mempertahankan ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita, maknanya kita bersatu di bawah satu payung na'am. Ini salah satulah. Banyak lagi yang lain, alhamdulillah, masing-masing kita saling bantu-membantu. Tak perlu kita mencela ataupun kurang-kurang pada yang lain.
Masing-masing bawa, kalau kita ikhlas, insya-Allah Allah Ta'ala akan membantu kita. Sebab mana dalam persatuan, bila ada persatuan dan dia ada siasah, makna dia ada rancangan. Dia ada rancangan lagu mana kita nak bergerak. Di situ ada dipanggil musyawarah yang digalakkan oleh Allah Taala sendiri. Wasyawirhum fil amr. Jadi Allah Taala galak sendiri. Dalam persatuan ni mana kita bersatu, Nabi suruh galakkan kita berjemaah, kemudian dalam berjemaah tu kita ada musyawarah. Itu penting, berjemaah ada musyawarah di situ. Jadi banyak benda dah yang kita ambil daripada apa yang digalakkan oleh syariat. Kita berjemaah, kita bersatu dan kita bermusyawarah, dan di situ ada siasah. Bila kita musyawarah, makna dia ada siasah di situ. Makna ada perancangan untuk kebajikan dunia akhirat, itu siasah. Siasah bukan bermakna kalau politik itu salah satu siasah. Bukan siasah tu politik. Politik tu bukan parti ya. Siasah bukan parti. Parti itu salah satu cabang siasah. Dalam parti dia ada kumpulan juga. Dan kita faham bila kita tak berpolitik, kita tak bersiasah. Kan? Politik itu sebahagian daripada siasah. Ni parti. Bukan makna kita tak berparti, kita tak bersiasah. Sebab parti itu salah satu cabang siasah. Jadi siasah ni zaman Nabi pun Nabi bersiasah, tapi tidak ada nama satu parti pun, tidak ada nama parti. Hanya bawa atas nama Islam. Kita pun nak bawa itu. Jangan silap faham. Jadi perlu pada siasah, maknanya kepada pimpinan, ada rancangan yang dibawa untuk kebahagiaan dunia akhirat. Itu atas penafsiran ulama lah tentang siasah. Bukan parti. Parti itu sebahagian daripada siasah. Bukan makna kita tak berparti, kita tak duduk di bawah mana parti, makna kita ni tak bersiasah. Sebab tu Bani Israel sendiri, dalam hadis Nabi sebut, kanat Banu Israel tasusuhum al-anbiya. Kanat Banu Israel tasusuhum al-anbiya. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Banu Israel ni mereka disiasah oleh nabi-nabi mereka. Mereka dibawa, maknanya dipimpin oleh nabi-nabi dengan secara siasah. Tasusuhum saya susu siasatan. Mereka disiasah oleh anbiya. Sebab walaupun Bani Israel, kita tengok mereka ni banyak berjaya. Di kalangan yang mula-mula pun di Bani Israel, di kalangan yang kaya-kaya pun daripada Bani Israel, di kalangan raja-raja pun daripada Bani Israel. Sebab tu hebat Bani Israel, sebab mereka disiasah oleh nabi-nabi mereka. Bila mati nabi-nabi itu, Allah Ta'ala ganti nabi-nabi yang lain, tapi nabi-nabi yang membawa siasah, yang memimpin mereka ke arah kemajuan dunia dan akhirat. Jadi kita nak begitulah. Naam, insya-Allah kita minta macam itulah. Maknanya bila kita bersatu, kita berjemaah, dan di situ kita ada bermusyawarah, dan kita ada Suria, Mustasyar. Itu semua organisasi yang cukup hebat lah. Cukup hebat dah. Kita tak kata yang lain, kita tengok yang kita dah memang hebat dah, cuma kita jalan saja. Kita berpandukan NU Nahdlatul Ulama yang memang dah berkesan. Kita berpandu saja. Kita bukan NU Indonesia, kita Naam. Itu saja. Jadi bila kita tengok NU dah berjalan elok, jadi kita hanya ikut jalan itu saja. Kita kena bekerja keraslah. Demi Islam, kita kena ikhlas. Kena ikhlas. Kita tak peduli celaan orang yang mencela dan pujian orang yang memuji. Tu. Lau mata laim, kita tak peduli. Jadi kita tidak peduli. Inilah alhamdulillah untuk pengetahuan Laborakim lah. Baru ni di Pahang, alhamdulillah. Jadi resolusi yang dibuat tu diterima lah. Itu peringkat utama lah, kita pun tak tahu ke depan lagi. Memang alhamdulillah diterima resolusi. Dan untuk sementara ni kita tengoklah lagu mana perkembangan ke depan. Jadi apapun makna diterimalah resolusi kita dan berjayalah apa yang kita bawa. Alhamdulillah pada hari itu banyak ulama-ulama kita dan tunggu yang datang. Kita bahasa semangatlah pada hari itu. Walaupun ada desah-desuh sikit-sikit, itu biasalah, apa-apa pun dia bunyilah sikit-sikit. Tapi sebenarnya itu banyak hikmah yang terjadi pada dia Ana sendirilah. Walaupun sebelum ni Ana bukanlah
taklah terlalu sangat. Alhamdulillah ni sebab pergi di Pahang ni, masya-Allah berasa semangat lah. Tu yang datang ke sini alhamdulillah mai ziarah. Dulu ni ana sibuk dengan pondok lah. Sibuk dengan pondok. Ni alhamdulillah sekarang ni kita nampak berasa tanggungjawab. Apalagi anak-anak muda kita ni minta, saya pun tak pandai apa lagi. Jadi dah anak-anak muda ni minta untuk saya bawa, saya tolong bawa lah. Seolahnya macam kita suruh mereka naik di belakang lah, kita bawa. Mereka nak jiat naik atas tak apa, kita tahan. Itu saja. Saya pun tak pandai, tapi kita nak tolong. Sebab bila jumpa Tok Guru di Kedah, di belah-belah utara, kebanyakan minta tolong, minta. Sebab apa? Belum ada lagi organisasi atau pertubuhan yang betul-betul membantu pondok. Belum ada. Kadang-kadang yang nak bawa tu bukan ahli kalangan pondok. Itu yang itu jadi masalah. Jadi kami jumpa baru ni pun kita tanya Tok Guru nak apa, beritahu. Kita nak pergi merata lah. InsyaAllah kalau ada sempat kita akan datang ke seluruh Malaysia insyaAllah. Bukan di Kedah saja, tu dekat, kita pergi di Kedah dulu. Semua harap begitu. Harap menjadi bantu pondok. Jadi mereka nak bermuzakarah dan sebagainya. Jadi alhamdulillah kebetulan dalam Naam ni semua ada komplit cukup. Alhamdulillah. Kita ada bahasa masail. Jadi masalah. Jadi kita akan buatlah tingkat pertama nanti akan buat di pondok anak insya-Allah. Perbahasan apa-apa akan bermula di pondok. Kita akan buat besar-besaran khususnya pada bab ilmu tauhid lah. Lepas tu sekarang pun dah memang duk berjalan dah. Dr. Aiman bahasa masail. Jadi Tok Guru berseronok sebab di Kedah pun di belah utara lah, di Pulau Pinang, maknanya setiap bulan ada perhimpunan ulama. Di sini pun dulu kan di Kelantan pun ada. Kalau di Pulau Pinang, pondok Pada Lalang, pondok Pokok Sena, pondok Masyah, setiap bulan ulama berkumpul. Sampai sekarang pun ada lagi. Tapi sekarang ni dah tak ulama berkumpul, jadi ustaz-ustaz lah berkumpul, ulama dah tak ada. Jadi harap sangat macam di Masjid Zahir, dia ada di mihrab tu tempat ulama saja. Itu tempat muzakarah setiap bulan para ulama. Jadi guru pondok ni nak macam itulah. Nak harap kata kita bawa lagi hidup paling muzakarah. Jadi itulah macam dibincang juga di Pahang. Jadi banyak guru di Pantai Timur sendiri nak kalau boleh fatwa kita ni kita ada keputusan daripada kita. Jadi macam dia sebutlah, saya bersebut, kita perlu kukuh dululah. Kita kena kemah yang kita dapat kepercayaan daripada kerajaan. Jadi kalau kita bincang-bincang pun kita tak kemah, tak kukuh, kita bincang sajalah, simpan jadi buku. Dia tak macam NU dia punya keputusan masyarakat guna pakai sebab dia kuat. Kerajaan percaya. Jadi kita ni tak ada. Jadi kerajaan pun tak tahu yang mana satu betul-betul satuan yang nak bangun pondok. Itu yang baru ni berkumpul di Pahang tu. Majlis Raja pun nak tahu pondok yang mana, persatuan tu. Jadi kita macam saya sebutlah, kita ikhlas. Masyhur kita sama-sama kita bangun persatuan pondok Pantai Timur, kita bangun sama-sama insya-Allah. Tak ada celah-mencela, kita tak peduli. Apa-apa masalah yang sikit-sikit kita bangun. Jadi saya tengok dalam resolusi dan juga cara berjuang ni, kita tengok Naam lah yang lebih ke depan sikit. Kita tengoklah. Dia maknanya dia bukan hanya untuk mempertahan ataupun mempertahan hujah tentang menolak Wahabi. Bukan itu saja. Maknanya kita lebih melonjak. Kalau hanya sekadar nak menolak Wahabi itu memang banyak. Dan saya tengok tak apa nak berkesan. Di Patani sendiri, maaflah di Patani dia ada Jamiatul Ulama. Jadi sekadar mereka berkumpul, ada masalah-masalah yang timbul, yang dibawa oleh golongan-golongan yang bukan berahli sunnah. Jadi Tok Guru berkumpul. Bincang sekadar itu saja. Tapi masalah ekonomi yang lain jadi masalah. Jadi tak ada yang membantu. Sehingga pelajar pondok jadi ke tepi. Sekarang ni di Patani banyak universiti dibuat daripada Arab Saudi. Kalau kita kata hak Wahabi lah. Banyak sekarang ni daripada zaman saya sendiri. Pada zaman saya dulu. 15 tahun dulu. Itu pun dah pondok pun dah kurang sekarang. Kita sedih tengok. Di Patani bapa. Sedih. Di pondok pun 30 orang, 30, 20 gitu saja. Pondok banyak tapi pelajar tak ramai. Pakat pergi ke jamiah. Di Yala dia ada buat jamiah. Universiti. Di Patani pun begitu juga. Jadi banyak. Itu zaman saya. Zaman sekarang ni lagi dahsyat lah. Sebab apa? Jadi tidak hala tuju. Pondok ni tak ada ke depan. Kita tak tahu ke hala tuju. Kita hanya sekadar lawan gitu je. Lawan Wahabi. Begitu saja. Lepas tu habis.
Jadi kita cara na'am yang kita ambil berpandukan NU, kita tengok alhamdulillah banyak benda lah. Maknanya bukan hanya sekadar untuk kita duduk di rumah lawan, hanya menjawab saja gitu. Jadi tak ada ke depan. Cuma bila kita bawa macam tu, mungkin dia ada sikitlah tempias fitnah dan tuduhan, dan kadang-kadang tergelincir cakap bila kita cuba nak mengantarabangsakan. Jadi kita nak kita nak antarabangsa. Kita tak mau hanya sekadar duduk di pondok. Kita nak antarabangsakan. Tapi bila antarabangsakan ni dia macam-macam berlaku lah. Macam mana kita tengok di NU sini pun macam-macam lah terpaksa. Sebab bila kita hanya sekadar duduk situ, jadi macam saya kata jamiah lah. Jamiah hanya duduk di jamiah saja. Hanya sekadar tu duduk situ saja. Tak ada apa yang membantu dan menolong pondok. Maaf, saya pun terlibat juga dalam jamiah ini dan universiti jamiah yang dibuat masjid tu. Saya yang mencadangkan kepada Bapa Mak Mawi, guru saya, dan dia penasihat jamiah ulama. Saya kata, Bapa, kita kena buat satu universiti, buat satu masjid besar, universiti. Kalau kita ada, kita panggil guru-guru. Hak hadis kita panggil ulama jamiah mari. Kita tak boleh duduk dalam pondok. Dia kata molek-molek. Ni saya cerita lah belakang. Tu yang dia buat masjid, bina masjid. Mungkin salah satu pendapat saya, mungkin memang sebelum tu mungkin mereka dah rancang, tapi ulama kata cukup molek. Jadi dah ni alhamdulillah jamiah pun bangunlah, mula nak buat masjid. Dan saya kata kena buat macam universiti. Tak ada ulama hadis, kita ambil ulama Arab. Maknanya kita kena ambil cukup lengkap. Barulah kita nampak hebat. Baru nampak gah tu, maknanya bukan untuk apa dah, untuk demi Islam. Jadi masyarakat baru terima. Jadi peringkat pertama tu itulah. Maknanya kita kena, peringkat pertama kita kena kuat kita dulu. Biar-biarlah apa pun. Kita kena kuat kita dulu. Bila kita kukuh kuat, insya-Allah masyarakat lihat, nampak kita ni kuat dan kita diterima, fatwa kita dan juga apa saja yang disyadang oleh kita diterima, insya-Allah lama-lama kita akan diiktiraf secara automatik semacam mana NU yang kita lihat. Itu. Jadi kita kena bersatulah. Dan bila kita bersatu, macam saya tadi lah, dia ada 3 itu yang cukup kuat, yang mana insya-Allah Allah akan tolong. Mana kita berjamaah, kemudian kita bermusyawarah dan kita bersiasah dalam itu. Bila ada jemaah, bila kita musyawarah, akan timbul siasah. Ada perancangan-perancangan yang membawa kepada kebaikan dunia dan akhirat. Jadi kita kena insya-Allah lah, Nahdiyin, kita kena bangun betul-betul, kita kena ikhlas. Dan saya sebut, kita jangan pedulikan celaan orang mencela dan pujian orang muji. Biar-biarlah dia puji, dia cela, kita terus berjalan. InsyaAllah dengan itu kita akan dapat kekuatan dan Allah akan beri pertolongan nusrah. Fa inna yadallah ma'al jamaah. InsyaAllah Allah Ta'ala jamin, Allah Ta'ala akan tolong kita insyaAllah. Tapi kita kena ikhlas. Jadi itulah salah satu, maknanya kita nak tolong pondok betul-betul lah. Dalam Malaysia kita ni secara khususnya, kita betul-betul kita nak tolong sebab guru pondok perlu. Mereka berhajat sangat. Apa yang saya sebut tadi, mereka berhajat sangat lah. Sebab mereka ni tak sampai pada masyarakat dan sebagainya yang lain. Jadi mereka amat-amat menyokong lah. Mana-mana guru kita jumpa, mereka menyokong. Berdoa pada kita untuk mudah-mudahan berjaya. Sebab apa? Kita nampak Naam ni insya-Allah banyak lebih pada membantu pada pondok dan juga sistem turas. Dan kita kekal insya-Allah, dan kita kukuhkan, dan kita antarabangsakan Naam kita ni supaya masyarakat semua boleh terima. Kita tak mau nampak terlalu moden dan tak mau juga terlalu klasik, betul tak mau juga. Ada golongan yang mungkin dia tak terima, kadang dia sendiri tak faham pondok. Tapi keutamaan kita ialah memartabatkan Islam dan ilmu turas yang dibawa oleh para ulama-ulama dulu. Jadi sekadar itulah nasihat untuk saya dan untuk kita semua para nahdiyin. Sama-samalah kita memikir dan kita praktikkan apa yang kita dengar tadi, yang saya sebut untuk saya sendiri dan untuk tuan-tuan. Dan sama-sama kita berdoalah untuk kemajuan. Naam insya-Allah. Jadi sekadar itu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.